you mula training. Saya baru bangun tidur, teh. Oh, nak mula training lah. Ambil bosokai lagi. Jomlah training, bosan ni. Buat apa dah? Ji mua mua. Yeah.
Orang mana latih yang tak dapat macam itu? Satu putih, satu putih. Dah, jomlah kita mula training dulu eh. Kerja apa-apa kita boleh. Okay, bye-bye.